channel. Video pertama daripada saya, daripada channel ini. Sebulan yang lalu, aku ada beli device yang boleh dipanggil sebagai smartphone, flip phone, Android phone, semua boleh. Tada! Ini yang aku terima daripada SHOPEE dan aku baru saja ambil daripada ABX sebab ni barang daripada overseas kan. So memanglah mengambil masa dalam masa sebulan macam tu dan kena lagi time PKP. So apa tunggu lagi, jom kita buka. A few moments later. Okay, this is yang aku tunggu dan yang aku nak buka sekarang. Okay. Nice. Ada adapter, LG adapter. Okay. Ada micro USB charger and macam biasa earphone. Okay juga ada bagi earphone. Ada phone, mana ada dia bagi earphone? Right? Am I right? Oh, wow. Jadi inilah handphone tersebut. Nampak bergaya, cantik dan keyboard dia bahasa Korea. Okay. Boleh isi satu SIM card, satu SD card, bateri 1700 macam iPhone 5. Okay, aku cuba masukkan terus aku punya SIM card in SD card. Pop. Oh. Hello. Tapi nombor dia agak besar lah. Untuk kita orang muda ni macam tak apa sesuai. Better kita bagi orang-orang berusia sikit. Dia dah sediakan Play Store. So kita boleh install Wassup, YouTube. Ada kamera. Aku cuba ambil selfie. Gemuk lah. Kacau. Kamera belakang. Saiz dia tidaklah kecil sangat, macam it's like besar sikit daripada iPhone 5. Aku akan beri feedback selepas 3 hari aku pakai Jadi tunggu sini. Bye. Astagfirullah. So, hi guys. Ini hari ketiga aku pakai LG One Smart ni. Aku dah install Wassup, YouTube, Facebook, Instagram. Okay, tapi mungkin dia agak leceh untuk orang yang tidak tergesa-gesa, yang nak call je atau nak SMS. Simple thing, basic thing. Kalau kau install banyak sangat barang, dia jadi lag. Handphone ni aku dapat dengan harga RM280. Aku dapat Android kitkat. Aku dapat Android kitkat. Dan aku ada 4GB storage, 512GB RAM. Tapi it's okay. Janganlah korang isi install semua barang dalam ni. Korang isi WhatsApp, korang install Insta, korang can call, SMS cukup. Dia takkan lagi. Aku dah try. Korang boleh beli kalau korang berminat. Lagipun kalau korang nak cari zaman sekarang ni pakai flip phone, itu agak jarang-jarang, rare. Okay, itu saja daripada aku. Thank you for watching and jangan lupa subscribe dan tunggu next video daripada aku.